Masa saya selesai uh, perbincangan tersebut. Alhamdulillah uh, uh, sebelum kita letter selepas Dr. Azhar akan buka kepada uh, perbincangan tapi ada beberapa perkara yang saya akan uh, huja, uh apa uh, bukan review tapi beri pandangan tentang beberapa kritikan yang telah uh, Ustaz kemukakan tadi itu yang pertama tentang uh, dikatakan tentang akidah a uh, asyairah itu. Jadi yang pertamanya yang saya ingin katakan bahawa uh, perkara ini memang saya dah tulis ya dalam uh, kata pengantar bagi buku a uh, Semangat Muhammad Abduh kepada Sains dan Teknologi uh, yang nanti ustaz boleh baca dan saudara-saudara lain juga kalau itu memiliki buku tersebut. Cuma saya ingin katakan bahawa uh, antara sebab kenapa hujah uh, ustaz bahawa kita dapati bahawa di Malaysia ini perkembangan sains dan teknologi juga lebih maju dan apa kata-kata Harun Nasution itu mungkin tidak benar ya? apabila dia mengajukan bahawa untuk kita maju maka kita mestilah meng, uh, menghindari ataupun melepaskan uh, faham teologi syairah dan memeluk uh, fahaman muktazilah Uh, saya merasakan bahawa apa yang telah saya sebut dalam uh, kata pengantar buku itu dan juga apa yang ingin saya katakan adalah the thing is that kenapa kita dapati bahawa terdapatnya perkembangan sains dan teknologi di negara kita adalah kerana people, manusia-manusia ataupun mereka-mereka yang maju dalam sains dan teknologi macam yang kita ada seorang ahli fizik yang terkenal uh, Uh, di sini dalam dalam uh, majlis ini kerana kita tidak benar-benar uh, embrace the asyairah meteorologi tetapi mereka yang embrace asyairah meteorologi inilah yang mengubahkan kaedah-kaedah yang kita namakan pseudo science yang ada pada masa ini di Malaysia ini ya yeah. pseudo science bertambah mekar di Malaysia ini ya yeah. dengan anti vaccinationnya dengan macam-macam uh, ya uh, kaedah saintifik uh, yang dikatakan pembedahan batin dan sebagainya yang kesemuanya adalah pseudo dan kenapa perkara ini berlaku adalah kerana salah satu padanya adalah mereka mereka ini adalah golongan yang benar-benar embrace asyairah ya dalam arti kata bahawa uh, saya ingin katakan bahawa Imam Ghazali salah seorang pemuka asyairah menyebut dalam tahafut atau tahafut Uh, Tafud Al-Falasifah Dia mengatakan bahawa uh, Dia um, Sekiranya Cotton dan api itu diletakkan sekali Maka yang membakar Kapas itu adalah Bukan api tetapi Adalah Allah sama ada melalui Perantaraan malaikatnya atau tidak melalui perantaraan malaikatnya Dalam erti kata bahawa Dia telah menutup Pintu rational, rationality Sama sekali Tidak ada scientific rationality di situ Kesemuanya berlaku kerana kerana Allah. Kerana itu dikatakan bahawa selepas Al-Ghazali tidak ada lagi perkataan sains di bumi Islam itu. There's no scientific inquiry anymore. It kills scientific inquiry. Kerana semuanya berlaku bukan sebab causality, bukan sebab cause and effect. Ya bukan sebab itu kita tidak dapat apa? Sains tidak dapat maju kalau kita ada pemikiran begitu. Dan saya merasakan bahawa uh, bagi saya kenapa sebab saya juga membaca tesis uh, uh, Harun Nasution di McGill University. Kenapa beliau mengatakan bahawa perlunya untuk mengajukan perkara ini adalah kerana beliau melihat bahawa kaedah embracing that kind of theology menyebabkan umat Islam menjadi kaku, menjadi tidak akan maju dalam bidang scientific inquiry dan dalam bidang sains dan teologi. Um, dan of course there a few other things yang saya ni tentang ketikan uh, kritikan Ustaz tentang um, Soran Ababil dan sebagainya Semua ada saya tulis dalam kata pengantar kepada kepada buku tersebut Dan um, tanpa melengahkan masa lagi saya jemput uh, Dr. Azhar untuk uh, mentang Terima kasih Dr. Farouk Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Puji syukur kehadap Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu Wa Taala dan selawat dan salam kehadap junjungan Nabi. Terima kasih panitia kerana mengundang saya. Uh, ini adalah siri yang terakhir saya rasa uh, untuk uh, semenjak saya mula daripada awalnya lagi tentang zakbah ya pada awal. Uh, InsyaAllah um, Hamka maaf Kemudian dituruti tentang Zabah um, Banyak telah saya pelajari Daripada um, Diberikan peluang di sini Satu pelajaran yang paling Banyak adalah semangat dan tekadnya teman-teman dalam jemaah dan teman-teman aktivis muslim yang uh, tak putus-putus ya bersemangat terus membaca, berhujah, menulis kemudian berwacana yang saya lihat uh, rata-rata anak-anak muda kemudian mengembangkan ini di lewat uh, media massa ya. So, saya rasa ni adalah satu persoalan yang sangat penting di mana uh, bentuk seminar ini dapat keluar dalam uh, pemikiran di kalangan anak-anak yang lebih muda. Uh, izinkan saya sebelum memulakan uh, membicarakan sedikit tentang beberapa respon ya, tentang reformisme itu sendiri. Uh, Mentelah lagi uh, persoalan yang kita bawa adalah persoalan reformisme, ya, pembaharuan kalau kita sebut dalam layunya. Uh, umumnya um, pantauan saya adalah satu uh, yang menentang secara keras itu tentu ada seawal tahun 60-an, 70-an literatur bapa-bapa dari yang tradisional contoh Islam dan modernisme oleh Muhammad Ali dan Al Muhammadi. Al Muhammadi yang tua ya, yang tua yang dari Kelantan uh, sangat menolak uh, gagasan reformisme buku Melayu kecil sekali itu ya. Kemudian um, ada juga 9 tahun 70-an 80-an semenjak gerakan dakwah. Saya lihat teman-teman dakwah yang muda-muda di kampus saya di kampus saya sangat menentang gerakan pembaharuan Abdu dan tempiasnya itu adalah penolakan juga kepada Al-Hadi. Ya? Jadi kita lihat uh, masuknya walaupun kita mengangkat begini, ini reformis bagus. Ya? Tapi kalau kita lihat dalam wacana Melayu kita, ya ada sangat penentangan yang kuat. Saya dari pengajian Melayu, semua saya benda saya kumpul. Ya? Mungkin tulisan bapa-bapa di dalam bilik ini semua mungkin saya ada. Ya? Uh, kemudian yang skeptis, ya? yang skeptis ni saya lihat ada ada macamnya rasa ragu ambivalent dia boleh berujung sama ada dia sekularis dia sangat, tak dia tak sukalah bicara lagi lah ni dah dah cukup lah dia cakap apa apa nak bicara reformis lagi ni dah cukup lah dah lama reform reform pun tak reform dia cakap ni yang sekularis yang satulah kemudian ada yang uh, yang dakwah jadi liberal ada juga dalam perkataan eh, longga ya perkataan liberal dia dah penat dia kata dia tak mau lagi bicara tentang reform sebab tak ada benda yang konkret jadi adanya rasa ketidakberharapan itu dan kalau kita lihat nanti dalam tulisan Abdu antara yang dia kritik itu adalah keputusasaan ketidakberharapan itu kemudian ada golongan ketiga yang sangat menyambut bergairah bergendang tapi retorik saja Kadang maaf cakap cakap depan di podium lain ya di perbuatan di teman-teman dan di kalangan lain bunyinya. Ya jadi retorik. Sebab ya eh, kalau orang sebut-sebut cakap Abdul dia cakap Abdul wah tempelan-tempelan dia pun reform. Tapi bila saat kita membaca karya dia, kita tahu orang-orang ini bukan reformis yang sejati. Kemudian Uh, ada yang nak membangun kembali dengan nada yang reconstruction ini agak humble tak banyak ya kerana usaha ini tak ada sambutan umumnya ya kerja pembaharuan ni orang fikir dah dah basi dah tak perlu bicara malahan silap-silap dianggap sebagai liberal kemudian yang banyak juga adalah ketara jahil ketaranya jahil luar biasa Ketika kita tanya kenal tak Abu siapa eh saya pernah pergi ke uh, bu, kedai buku Melayu. Dia kata, awak dari mana? Saya kata, oh saya baru balik bicara tentang Syed Syed Al-Hadi. Dia kata, siapa Syed Syed Al-Hadi? Ini kedai buku Melayu yang jual buku Islam. Tidak tahu tentang ya, uh, Al-Hadi itu sendiri. Jadi banyak sebenarnya kalau saya buat kerja lapangan, ya, uh, perhatian saya begitu. Baik, saya mulakan dengan kutipan Uh, ini adalah dari seorang pemikir uh, Latin Amerika. Dia bicara sebenarnya umum berkenaan dengan uh, persoalan penerimaan sesuatu gagasan dan kerancuan. Kebetulan Stanley and ini adalah pemujanya Herbert Spencer. Yang kebetulan, kebetulannya pula, Abdu juga adalah orang yang antara orang yang membaca dan uh, teruja dengan Herbert Spencer yang uh, menggagaskan teori evolusi. Ya. Yeah. Uh, sebenarnya kalau kita tengok daripada kenapa dia tertarik dengan Herbert Spencer sangat muda uh, adalah kerana juga dia membaca Islam uh, klasik iaitu daripada Miskawah iaitu Tahdib Al Al-Akhlaq. Dalam Tahdib Al Al-Akhlaq ada perenggan chapter berkenaan dengan evolusi. Saya tidak mau ke situ tapi sekadar susur galurnya. Baik uh, mohon uh, saudara boleh kembali kepada layar pertama. Ya. Yeah. Uh, judul saya ini reformis Muhammad Abdul membangun ulama yang ampu saya ini bukan nak nakal-nakal perkataan tu ampu ampuh ya bukan ampu ya mengampu ampu bukan bukan ulama itu ya jadi ulama yang ampu apa itu ampu ya boleh di, di boleh diberi ini bersangkutan pemilikan kuasa yang luar biasa mujarab dan berpengaruh yang ampuh itu adalah warna, lawanan bagi yang rapuh dan gopoh, yang kosong lompong dan sombong. Ya, yang ampuh yang ampuh itu berarti uh, berisi, uh, berarti manusiawi dan wajar uh, dihayati. Itu itu yang maksudnya ampuh ya. Jadi uh, saya bingkaikan ini kerana ini adalah sebagai penutup mau saya bicara berkenaan dengan uh, toko ini sebab saya dari pagi semua dah, dah tak boleh apa lagi saya nak bicara. Menterah lagi Profesor Solehin dah bicara A to Z dah saya rasa ya. Dah tak ada dah tak ada benda lagi yang saya kebetulan saya pun fikir ayuh saya bingkaikan ini dalam sosiologi ulama. Sosiologi banyak ada sosiologi elit, ada sosiologi ulama. Bagaimana ulama itu? Dan kita dapat lihat ada satu contoh dari sejarah kita tidak perfect tapi tentu antara yang boleh diikuti iaitu uh, ketokohan uh, Abdul ini ya. Beliau lahir 1849 wafat 19 19 uh, 1849 wafat 1905 hidup dalam uh, zaman kolonial tentu uh, iaitu di mana uh, Mesir masih lagi uh, terumbang-ambing di bawah kekuasaan Khediv yang betulnya adalah uh, uh, pancangan kuasa daripada Osmaniyah dan juga uh, kemudian Uh, diperintah oleh um, Perancis dan kemudian British. Ya, jadi uh, konteks kolonial tu juga kita harus tahu di mana beliau. Uh, ini adalah uh, orangnya uh, anak didiknya kepada um, Syed Said al-Afghani, ya. Al-Afghani adalah guru yang dia sangat teruja, ya. Tapi sebelum itu, kalau kita lihat uh, dia juga adalah seorang murid daripada seorang tokoh sufi sufi Syekh Al-Darwish ya yang sangat terkenal waktu itu malah dia pernah menulis sebuah karya tentang Misra Salah Kecil tentang sufisme yang dia sebenarnya uh, mengkritik secara halus berkenaan dengan beberapa praktis sufisme dan kalau kita perhatikan juga waktu dia hidup itu persoalan pembaharuan sebenarnya bukan datang secara mendadak tidak pernah ya dalam sejarah pembaharuan alih-alih benda datang tentu Al-Hafghani sudah memperang beliau tapi sebelum itu dah adanya Nahdah Arab ya di Mesir dan Nahdah Arab itu yang dikepalai dimulai oleh Al-Atal Al-Jabarti sama Rif'at Al-Tahtawi. Malahan banyak dari perkara-perkara yang disinggung oleh Abdu sebenarnya sudah dibidah disebut oleh Al Rif'at Al-Tahtawi yang sebenarnya dalam pembacaan Melayu Indonesia umumnya agak tidak berapa kuat tentang Rif'at Al-Tatawi dengan bukunya uh, Imam yang belayar ke Paris ya iaitu pada zaman uh, Pasha Muhammad Ali. Baik, uh, saya mulakan ini ada ada tempat yang harus saya melompat kerana saya seorang guru jadi kadang-kadang uh, slide saya tu over sangat ya terlebih-lebih sampai 32 halaman ya. Jadi uh, mohon saudara yang kedua uh, slide yang layaran kedua yang selepas pertama. Ya, ini ya, ini kalau kita lihat itu uh, Universiti Al-Azhar, uh, kalau kita tahu antara univers universiti yang sebenarnya yang tertua, uh, Abdul pernah menjadi rektornya pada ujung hayat beliau, uh, beliau telah mengusahakan reformisme uh, Al-Azhar dengan uh, banyak uh, cabarannya sebenarnya. Kalau tu kalau itu memerlukan satu kuliah sendiri tentang Abdul dan Al-Azhar. Nah ini adalah halaka-halakanya orang um, cara Al-Azhar sebenarnya dia masjid madrasah besar. Dia bukan universiti yang kita bayangkan macam hari ini, ya. Pada waktu itu, ya. Jadi ini harus itu. Dan kita tahu pada mulanya adalah sebuah madrasah yang didirikan oleh dinasti Fatimid Syiah yang kemudian nanti uh, bertukar ke ahli kuasa di Mesir teman-teman uh, apa ni mazhab sunni menjadi mazhab yang dominan. Baik eh uh, seterusnya saudara. Seterusnya, baik eh uh, Abdul hidup dalam zaman negara-negara uh, beliau dalam zaman kolonial, ya, yeah, um, dan sebagai seorang ilmuan diberikan tugas dalam pemerintahan termasuk menjalin hubungan dengan para pemikir Islam uh, dan barat di kota-kota besar di timur tengah dan Eropah, Abdul tentu terdedah dengan tren pemikiran yang berbagai. Ya. Yeah. Uh, saya rasa ada satu keterbukaan di sini, satu contoh dia sepertinya Rifat Latatawi, tawie, uh, juga dia mempunyai kekuasaan apa yang boleh kita sebut pada turat ini Islam klasik itu. Yeah. Kemudian uh, dia juga uh, uh, pernah uh, berkenalan dengan pembaharu salafiah. Yeah yang beliau bergaul sewaktu di Damsyik kerana Damsyik juga adalah satu kota besar dalam dunia Arab di mana ada gerakan reformis. Ada beberapa tempat sebenarnya, ada satu di Afrika Utara, satu di Mesir, satu di Damsyik dan satu Tanzimat Turki. Sebenarnya pocket pockets of reforms ya. Jadi zaman itu sudah berdenyut. Jadi Abdul bukan seorang. Jadi kita harus meletakkan di situ. Tetapi yang banyak-banyak itu yang paling menonjol adalah Abdus. Sebenarnya tadi Profesor sudah menyebutkan, Abdus lebih terasa kalau kita lihat tersungguh saya daripada dunia Arab di luar Mesir, tetapi di Asia Tenggara, Muhammadiyah, di Swahili Afrika, juga di kalangan Hui, China, ya, zaman zaman Ming, zaman Qing yang terakhir, dan di kalangan teman-teman pembaru Zarusia, ya, di negeri Central Asia itu. Jadi sebenarnya banyak kalau kita nak kumpulkan abdu fan club ini. Ya sebenarnya. Ya. Uh, itu alhamdulillah. Maknanya dia bukan benda yang kita boleh remehkan lah. Sebab pengaruhnya tu luar biasa besar. Ya. Kalau kita lihat um, um, saya al-hadi dengan al imam yang itu sendiri, itu sebenarnya adalah daripada uh, gagasan salur galurnya adalah daripada abdu. Ya. Uh, baik sekurang Uh, beliau kadang-kadang disebut sebagai mujtahid, ada yang mengatakan dia mahu menyusun moral order yang baru untuk ada yang menyebut dia beliau sebagai seorang humanis muslim, macam-macam. Dari kesarjanaan ya, pantauan saya, tokoh muslim yang paling banyak dibuat kajian adalah Abdul. Melebihi gurunya uh, Afghani. Ya? Sama ada menentang atau tidak, tapi Abdul diberikan Uh, luar biasa ya. sebab saya rasa dia juga produktif jadi banyak karyanya berbanding gurunya Al-Afghani yang tak begitu banyak ya. uh, dan uh, uh, Al-Afghani umumnya berkenaan dengan politik dan filsafat berbanding dengan Abdu yang bicara tentang uh, jarang politik tetapi banyak tentang uh, teologi uh, fekah uh, peradaban dan budaya pendidikan ya. termasuk juga sufisme jadi taburan dia itu agak luar biasa betul dan tentu saja tafsir ya. Um kemudian seterusnya Abdul dan pembengangan pembaharuan uh, uh, um pembaharuan di kalangan reformis seperti beliau tidaklah pernah untuk menggantikan atau merubah doktrin asas dari ajaran Islam. Walaupun risalah tauhid itu boleh dikatakan suatu ciptaan a uh, teologi modern lah, Moden dalam pengertian abad ke-19 ya 1800 sampai tahun uh, 1900 itu adalah kalau kita cari tak ramai kecuali uh, yang ada di India iaitu Said Ahmad Khan ya cuba menggagaskan beberapa teologi tapi tak take off tidak take off berbanding dengan Syekh Al-Hadi dengan risalah tauhid ini ya uh, pada Waktu saya S1 ya, BA itu kami baca risalah tauhid ni tak tak dapat apa-apa sebenarnya. Tak faham apa sebenarnya yang nak digagaskan itu. Tapi setelah membaca satu risalah beliau iaitu Islam dan Kristen. Ya berkenaan dengan risalah pemikiran. Di dalam itu terkandung respon beliau yang luar biasa waktu berdebat dengan para orientalis dan para pemikir Kristian di dunia Arab. Dari situ baru saya rasa uh, terbingkai. Jarang pula karya ini diberikan perhatian. Sebab mungkin judulnya tu orang ingat Islam dan Kristian. Oh ini cakap pasal Kristian. Tidak. Sebenarnya adalah persoalan peradaban dan pemikiran. Jadi uh, teks ini bagi saya harus dibaca dengan teks itu satu lagi. Baru kita dapat membingkaikan ini. Ya? Um, baik kita uh, melompat. Um, dalam wacana pembaruan di Indonesia... Buya Hamka, Harun Nasution, Emukti Ali, Peserta Muhammadiyah yang memperkenalkan pemikiran Muhammad Abduh kepada awam muslim dan tempiasnya juga ke dunia Melayu tapi sebelum itu di dunia Melayu Abduh telah memberi kesan kepada Syekh Syed, -Syed Al-Hadi saya sebut tadi ya. seterusnya nah ini yang mahu saya sampaikan berkenaan dengan keulamaan yang ampuh ya. bukan ampuh ya adalah ulama yang mendalami dan menguasai turafnya yakni keilmuan yang teguh dan padu terakam dan pelbagai terusannya. Hari ini umumnya kadang-kadang kita pun dah agak ganggu ya. Kita tak boleh bedakan antara dai, ustaz ya dan ulama ya. Salah satu dari awal ya pembicaraan tentang ulama kalau kita ingat pada Zabah dulu. Zabah kata antara ciri adalah ulama itu harus menulis menulis tu penting menerbitkan lah bukan tulis simpan dalam dalam laci tidak menerbit maknanya masuk dalam medan pertarungan idea itu ciri ulama tapi hari ini ya orang bicara apa sedikit ya di podium itu sudah menjadi ulama ya jadi saya rasa kita ada kerancuan itu di sini dalam ulama itu spesifiknya religious sciences bukan ulama dalam pengertian besar itu nanti dulu ya kemudian Ulama yang sangat berpijak kepada realiti semasa, faham akan cabaran masa kini dan bukan bertolak hanya pada dunia teks saja. Eh, dalam pengertian ulama itu of this world, bukan the other world. Yeah? This world tu kalau dalam pengertian sosiologi namanya sekular. Uh, ulama itu mesti sekular. Ini bila dengar pengsanlah nanti. Kan? <laughs> kalau faham makna sosiologi itu, maknanya dia berpijak pada dunia ini ya kemudian tiga ulama yang masuk dalam bidang pendidikan dan pengajian Islam yang memerlukan kepimpinannya bukan setakat penyampaian dakwah tetapi menjadi ahli dalam bidang pemikiran tersebut sama ada dia tauhid atau tahir tasawuf taw fikah, adab dan sebagainya perlu ada kepimpinan itu dan ulama ini yang dasar perjuangannya adalah pembaikan kemaslahatan umat dan kemanusiaan keseluruhan ya, bukan kepartaian atau persatuan ulama-ulama. Ya kan? Jadi dia dia bukan serve particular group but all, ya. Seterusnya saudara. Pada zamannya, zamannya beliau aa, di penghujung dekad-dekad abad ke-19, Abdu memperlihatkan idea yang progresif, terbuka, berani, mandiri dan membumi. Reformisnya boleh, boleh kita lihat pada tiga segi. Pertama, membawa paradigma baru dengan visi yang progresif dan emansipatoris dalam hal pemikiran agama. Kalau kita lihat dalam terjemahan Melayu saya tak boleh baca Arab, kalau terjemahan Melayunya ada perkataan selalu kebebasan dan pembebasan, kemerdekaan itu. Jelas sekali diulang-ulang. Kalau hari ini lah eh, orang yang tulis gitu macam Dr Faruk lah, ya kan? Liberal, ya kan? Diragui, ya kan? Tapi ini ulama, kita ulama klasik ini menulis supaya bebas, tidak jumut, ya, tidak dibelenggu dengan pemikiran. Kedua, membawa bahasa konsep pendekatan baru termasuk dalam pendidikan. Ya. Alas satu ciri pemikiran yang progresif membawa konsep baru ke dalam wacana itu. Selain dia memperjuangkan bahawa uh, bahasa Arab harus di uh, direformkan. Di itu sangat penting sebenarnya, ya. Apa jua Uh, bidang ilmu, bidang pemikiran, kalau bahasanya tidak terbangun adalah. Kalau boleh saya uh, sedikit beredar antara sebab mandeknya ya uh, pembaruan di kalangan teman-teman Melayu ya, adalah kerana bahasanya belum dapat keluar daripada konsep-konsep uh, yang terbatas. Berbanding dengan teman-teman Indonesia, kalau kita buat kita lihat banyak perkataan baru yang lebih fleksibel masuk boleh boleh. Contohlah paling mudah konsep profetik ya. Yeah. Itu adalah daripada liberation theology masuk dalam wacana agama. Ya. Yeah. Melayu boleh profetik. Apa ni profetik? Tak boleh. Kesalahan Kesalihan sosial pun tak boleh. Ni apa ni kesalihan sosial? Kesalihan ada satu je kesalihan. Ya. Yeah. Jadi editornya ubah. Tak boleh kesalihan. Kesalahan sosial bayangkan basic language reform belum belum start dah dia dia jadi cikgu sekolah Melayu ya belum reform dia jadi cikgu semua dia membatasi apa yang boleh dibicara atau tidak dia kata ni dewan dah pakai ke tidak mana ada dalam dunia orang bicara tentang sesuatu gagasan menunggu dictionary tak ada patut dictionary ni ikut kita kan bukan kita ikut dictionary ya, jadi Ya, jadi ini yang antara Abdul nak bawa itu sebenarnya persoalan pembaruan bahasa Arab. Sebab dia dah lihat, dia lihat dia boleh berbahasa Perancis ya, dan dia lihat apa yang ada konsep-konsep yang ada dalam Perancis yang tidak ada dalam bahasa Arab. Kemudian ada uh, sifat yang diagnostik untuk mempertimbang apa jua yang Memenglu masyarakat Islam. Dia bukan dilatih oleh sosiologi, tapi cara berfikir dia itu sangat-sangat diagnostik dalam pengertian mencari sebab sebab musabab kenapa sesuatu itu berlangsungan atau mengapa sesuatu itu mundur di tempat tempat kita di rantau Melayu sebenarnya lebih awal daripada Abdu ingin saya jelaskan sini orang yang boleh berfikir poin 2 dan tiga adalah Munshi Abdullah Munshi Abdullah antara kalau kita lihat dalam dunia Islam yang lebih besar antara orang yang pertama membicarakan supaya adanya reformasi bahasa Melayu. Sebelum Abdul bicara. Kemudian Abdullah membicarakan tentang sebab musabab mengapa orang Melayu itu mundur. Dia kata mundur bukan kerana orang Melayu malas, bukan kerana tanahnya tak gemuk, gemuk tu subur. Bukan kerana uh, ada lanun mencuri. Ada satu sebab kenapa negeri-negeri Melayu mundur. Kerana rajanya zalim. Oh, itu sezoologi kan? Kerana dia pergi ke negeri-negeri Melayu dalam kisah pelayanan Abdullah 1838 tercatat maknanya dia tulis 1835 sangat lebih awal dari Abdu telah membicarakan hal ini. Ya. Saya mohon nanti mana tahu uh, uh, Profesor Faruk teruja untuk mengangkat uh, Munsyi Munshi Abdullah. Ya. Walaupun ada orang kata Munshi bukan Melayu lah apalah ya. ya. Dah balik ke situ. Lah. Okey, stop it. Balik kepada Munshi Abdullah. Eh maaf. Uh, Abdul. Abdu. Ya. saya ni orang Melayu studies ya jadi ada bias-biasnya sendiri saya mengajar saya mengajar sastra klasik ya jadi uh, um, uh, saya sangat dekat dengan uh, pemikiran Abdullah tentu tidak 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 perfect tapi macam juga tokoh ini tidak perfect tapi ada beberapa tempat yang harus kita uh, dapat belajar uh, seterusnya saudara Uh, gagasan dan seruan Abdu, ya? kalau kita lihat di sini, uh, maaf, tahap perkembangan intelektual beliau, ya? kalau kita lihat ada tiga, satu yang bergumulan awal dengan sufisme sebelum dia ketemu uh, Alaf sebenarnya. Ya? dia menulis ini dan pada waktu itu dia sudah lihat ada sisi kekuatan sufisme dan uh, kelemahannya. Ya, antara kelemahan itu adalah sufisme yang sangat pasrah yang hanya uh, total ibadat dan zuhudnya tetapi tidak berpartisipasi dalam masyarakat ya, dia, dia agak alergi dalam hal itu kemudian uh, terdedahnya kepada filsafat yang diperkenalkan oleh Al-Afghani bagi dia kalau kita tengok surat-surat dia berkenaan dengan Al-Afghani sangat dia puji guru dia ini ya. kemudian selepas itu bila ada kecundungan politik selepas pemberontakan Urabi 1887 tak silap saya uh, Apa yang berlaku adalah uh, dia tidak lagi yakin dengan projek pan-Islamisme politiknya Al-Afghani Dia undur diri dan dia masuk ke dalam dunia ke sarjanaan dan dunia pendidikan Dan kebetulan beliau dilantik menjadi uh, Sheikhul Azhar yang sebenarnya ditentang oleh Para syekh yang besar yang lain. Yeah. Um, boleh kita perhatikan sebenarnya kalau dalam bingkai sosiologi um, disebut oleh Karl Mannheim bahawa ada tiga jalan besar seorang pemikir itu um, membangun masyarakat. Dikata satu jalan adalah jalan para wali dan santo saint, yeah. jalan holy man. Kedua jalannya adalah politik. Yeah. Kata Menheim, silalah masuk parti politik. Setelah kamu bergulmon, tunggulah kamu nanti ditendang. Ya, itu nasihatnya seorang sosiologi. Kemudian ketiga dia kata, jalan menjadi guru. Banyak-banyak tiga dia kata, yang saya pilih adalah jalan guru. Kerana guru itu ya yang sangat dapat memberi kesan kepada masyarakat. Jalan pertama menjadi wali dan santo, dia kata dia tak yakin. Kerana wali dan santu kadang-kadang hanya mahu melepaskan dirinya sendiri. Ya. Tak tahulah wali mana lah ya. ya. Kemudian yang politik begitu. Jadi jalan ketiga adalah jalan. Dan saya rasa... Abu memilih jalan ini. Kalau kita lihat gurunya itu kecundang. Al-Afghani kecundang kerana... ...pola politik itu. Afghani itu menjadi... ...tahanan politik di istana... ...Turki. Di Osmania. Di Istanbul ya diberikan sultan turki ambillah harem yang kau nak masuk harem aku ini ambillah perempuan tak dia jomblo ya sampai akhir hayatnya ya uh, kerana dia asyik ya uh, ke sana ke sini dan sebagainya baik jadi ini adalah satu contoh saya rasa dedikasi seorang tokoh ini. Ya. Maksud saya bukanlah jadi macam Al-Ghani. Ya. Tapi contoh yang daripada Abdul ini sangat baik untuk kita lihat. Pemilihan yang sangat-sangat bijak. Bayangkan kalau Afghani masuk dalam pola politik itu. Ya kan? Ya. Mungkin saja di penjara, mungkin saja dia ditekan dan dia tidak menghasilkan tulisan. Bila tidak ada tulisan, makanya tidak ada gagasan yang dapat dikembangkan. Ya? Baik, eh uh, Abdul sebagai seorang ulama, ini ini popular sufism lah, ini orang orientalist ambil gambar ya. Kebetulan waktu itu banyak yang claim dia jadi dia sufi. Ya, jadi jangan anda jangan ni jadi sufi jangan pakai gini pula ya. Ya, bukan itu. Ini zaman orientalist tu mengambil gambar. Jadi research assistant saya ni sengaja nak usik-usik. Ya. ya. Jangan kita dah jadi sufi begini pula ya, meninggalkan dunia berjalan, ya konon-konon mendapat rahmat. Ada sekarang trend nak cari sufi gila ya. Eh? Uh, apa dia panggil majnun ya. Yeah. Ya, yeah, majnun. Sekarang banyak orang nak cari sufi majnun. Alhamdulillah kalau dia dapat keberkatan dari Allah. Tapi kalau nak dibuat model society orang gila memimpin saya rasa amat meragukan ya. Yeah? Okey. Kecuali kita benar-benar dapat ya mujizat yang luar biasa ya. Yeah? Okey, um saya harus lompat sebagaimana pembaharuan yang lain Abdul menyuruh ke arah penggunaan kepada akal suatu anugerah yang membedakan kita dari makhluk yang lain teman-teman tadi banyak bicara dan ini yang agak jelas dia sebut bahawa akal dan wahyu tiada pencagahan seperti para pemikir klasik Ibnu Rush dan sekiranya ada perbedaan maka akallah yang menjadi penentunya ini yang banyak tentangan ya saya bukan pakarnya tentang tafsir jadi uh, saya rasa Profesor Salihin lebih uh, pak, uh, pakar dalam hal ini. Next, Abdul dan pembaharuan pendidikan dan pengajian Islam. Nah, ini yang jarang kita lihat ketokohan ulama yang tampil untuk bicara itu. Ya, ulama yang bukan saja bicara kembali kepada Islam, tidak, tetapi menyusun kembali. Antara waktu dia menjadi rektor Al-Azhar adalah menyusun kurikulum itu. Tentu mendapat tantangan Antara diperkenalkan karya yang harus dibaca adalah Ibnu Khaldun bukunya Mukaddimah Ditentang oleh para syekh lain Dan uh, Abdul kata Macam mana? Dia kata dia cek-cek ada dalam preface kitab itu Menyebut bahawa uh, Khaldun pernah bicara memberi kuliah di Al-Azhar pada abad ke-15 kalau abad ke-15 boleh dibicara Kenapa abad ke-19 tidak boleh dibicara Kemudian tersenyap semua Syekhul-syekhul itu Ini penting kita mesti belajar sejarah ya? Ini satu contoh yang lain Dan dia memperkenalkan turah-turah yang besar Contohnya uh, Daripada Imam-imam Mutarba Termasuk Al-Ghazali, Ibn Tamia Dan um, um, Al-Jawziah tak silap saya ya walaupun uh, itu dianggap sebagai hari ini uh, apa literatur dari teman-teman uh, Wahbia ya baik uh, pada uh, 1877 ditulis sebuah makalah menyuruh universiti Al-Azhar memperkenalkan ilmu sains yang selain sedia ada Al-Azhar menjadi mundur kerana pengabaian ilmu itu antara uh, kupasan beliau pada zaman klasik muslim disuruh mempelajari ilmu mantik dan lain-lain Baginya ilmu moden yang baru adalah mustahak kepada kemajuan masyarakat Islam. Ini kerana pendedahan beliau juga. Dia tanya gurunya sekali, membangunkan sekolah baginya setakat memberikan kemahiran agar siswa bisa uh, berfungsi dalam negara tetapi pendidikan sebagai membangun mental dan spiritual. Dia dapat lihatlah ada masalah ada sekolah pada zaman itu yang betul-betul nak jadi kad military kader. Ya, ini pola-pola sekolah Turki sebenarnya. Ya, antara teman-teman anak-anak muda pergi belajar militer, sains, teknologi tapi tak ada belajar agama. Nah, belajar agama ni bukan soal fardu ain, bukan itu. Tetapi pemikiran Islam maksudnya. Ya, kalau fardu ain tu jelas, semua orang dah ada di itu bukan tugas sekolah, tugas rumah sebenarnya. Ya, tapi yang dibicarakan ini adalah pendidikan Islam tu tidak ada dan umumnya pendidikan Islam secara tamadun, pemikiran itu memang jarang diberi perhatian dan ini dikritik oleh Abdul Ya. Kemudian seterusnya saudara, kemunduran umat jelas bagi Abdul selain disebabkan oleh pemalingan terhadap agama juga disebabkan pengabaian terhadap pendidikan. Uh, ini adalah satu ciri ya, ciri di mana para reformis awal membuat kesimpulan bahawa orang muslim mundur kerana berpaling dari Islam. Berbeza dengan para orientalis yang mengatakan orang Muslim mundur kerana Islam. Ha, ini keterbalikan. Nampak tak? walhal kemunduran itu tidak mungkin atas satu sebab. Sebabnya berbagai. Dan Abdul memberikan ya pemalingan satu, ya berpaling ya berpaling maknanya turn back against ya. Dan satu lagi adalah pengabaian kepada tradisi intelektual. Jadi Abdul menyusulkan pendidikan Islam, masyarakat Islam dibagi kepada tiga. Satu, untuk orang awam dengan pendidikan asas membaca, menulis, mengira dengan pendidikan agama tentunya. Kedua, untuk kaki tangan awam dan dalam pemerintahan awam, pendidikan untuk civil service dengan tentera. Ini pola Osmania sebenarnya. Ya? Dan ketiga adalah untuk golongan ulama yang menjadi pendidik dalam masyarakat. Ini adalah pendidikan elit. Nah, pendidikan elit ini yang jarang kita beri perhatian. Kita beri perhatian umum pada pendidikan Islam ya dengan satu layer tapi yang tinggi atas tidak ada. ini masalah. Dan saya rasa Abdul dah lihat ke situ. Bila elit tak ada selera yang tinggi tidak boleh mungkin memimpin ya masyarakat kepada uh, contohlah ya bayangkan kita. Bacaan Dr Farouk, sama dengan bacaan seorang pemandu teksi, Iaitu contoh lah ya bacaannya uh, baca ria mangga uh, hib hiburan minggu ini HMI gitu gitu kan? Ya kalau tu bukan saya kata saya menghina teman-teman di bawah tidak. Kalau seadanya dia kelompok itu dia baca itu ya itulah. Tetapi di pinggang atas harus diberi pendedahan yang tinggi teks-teks klasik mesti dibaca balik dan dibaca balik bukan sebagai bebanan sejarah tetapi diberi interpretasi kembali diberi penghargaan kembali. Nah, ini sesuatu yang dia angkat oleh Abdul tetapi di kalangan anak-anak muridnya pun juga banyak yang nyasar gitu. Ya. kadang saya mungkin tidak begitu jelas dengan sosiologi ilmu dan sosiologi uh, pembaharuan. Seterusnya saudara pada penguasa British di Mesir beliau menyeru pendidikan Islamlah yang patut didukung kerana pendidikan ala barat tidak sesuai ya, tentulah pendidikan Islam sudah mengambil kira pembaharuan dengan mengistensiskan ilmu Islam dan moden dan seterusnya uh, ini adalah contoh beliau dengan Muhammad Ali Effendi kalau tak silap saya ini adalah antara Syekul ya Syekul Islam di Ottomania tak silap saya ya tapi saya tak tahu kenapa Abdul duduk dan Uh, Pasha ini berdiri, ya yeah? tak tahu saya belum belum dapat cek itu. Yeah? Uh, Terusnya uh, ini berkenaan dengan ilmu moden yang harus masuk dalam pendidikan Mesir. Nah, ini antara yang kita tanya, berapa di kalangan ulama yang bicara tentang ini? Kadang-kadang hari ini kita lihat banyak yang bicara tentang Islamisasi ilmu, ya. Yeah? Itu sangat gairah dengan Islam Islam Ilmu Tetapi dalam zaman dia itu bukan persoalan Islam Ilmu Adalah pengilmuan Islam Islam diperkayakan dengan Turat Islam diperkayakan dengan Khazana ilmu yang klasik dan yang baru Hari kita kini berbeza kan Islam Ilmu adalah Ambil mana yang sedia ada Dilabelkan Islam dengan keluarkan apa benda yang kita panggil Sekular dan etis dan sebagainya Dan kita pun kita claim, oh ini dah Islam Ya, sebenarnya itu tak serius nak bangun ilmu. Ya, kalau kita lihat daripada uh, pengalaman Afghani uh, dan Afghani sendiri. Baik, um seterusnya saudara Abdul menegaskan sistem pendidikan yang walaupun apa jenisnya, the sign which will revive the soul is the science of disciplining the soul such as discipline exists only in religion. Makanya kalau orang nak katakan dia ni sangat pro barat ya, Ambil yang luar saja Tidak ya, Saya rasa berimbang Di saat dia mengkagumi bahawa turas Islam harus diperkaya Ilmu barat harus diambil Tapi intinya itu adalah ya, Sepertinya Islam zaman pertengahan Islam klasik ya, Penyuguhan rohani itu ya, Ini yang saya rasa kadang-kadang Di saat di kalangan teman-teman Islam Aziz ilmu pun Kadang-kadang terlepas pandang dari persoalan ini Next, ini dia lihat satu masalah besar, dan masalah ini sama dengan masalah kita. Dia kata begini, menemui dalam buku-buku agama begitu pun pada ucapan para tokonya apa yang dapat menghiburkan hati dan menenteramkan jiwa mereka dan akan dan mereka nikmatilah makanan ilmu setelah diberi bumbu agama, serta dapatlah mereka menjadi anggota masyarakat yang berguna bagi dirinya pribadi dan masyarakat. Ini yang diidamkan secara ideal oleh Abu, ya. uh, sesuatu apa dipanggil buah fikiran itu, ilmu itu, yang kita anggap hari ini hanya dalam bentuk material tentu, ya. Um, tapi apa ya? Persoalan ini bukan soalan duniawi hurah, uhrawi di sini, tapi bagaimana yang terbaik daripada apa yang kita bagikan ukhrawi dan duniawi itu disintesiskan sebagai sesuatu yang mengangkat personality Muslim yang juga tak banyak yang nak mau bicara. Persoalan lain mengatasi pengabaian turaf sebagai seorang ulama yang melihat kekuatan dalam Islam khasnya korpus ilmunya yang pernah terbangun harus menjadi pelita pencerahan kepada masyarakat Islam pada zaman ini. Abdu berpendirian pentingnya menguasai turaf. Turaf tu korpus klasik lah kalau boleh dalam bahasa moden kita hari ini. Namun tanpa terbelenggu olehnya ya. um, Ini dia kata di sini Next saudara Kaum muslimin telah mengabaikan ilmu-ilmu agama dan pendidikan Mengenai pendapat ulama umat salaf hingga dewasa ini Ini dia, dia pantauan dia Dan sebenarnya pantauan dia itu sama dengan kita Adalah tidak ada sebuah pun di tangan mereka anda jumpai kitab hasil Abu Hassan Al-Syari atau karangan Abdul Masul Al-Maturidi. Begitupun tak dapat anda temukan karangan Al-Isfani. Bila anda usahakan mencari buku imam-imam itu di toko-toko buku Islam, maka sukalah bagi anda. Dan seterusnya dan seterusnya. Pengabaian itu bukan saja dari bentuk tidak diwacanakan, supply-nya pun tidak ada. Nah, ini agak menarik sekali. Ya, hari ini mungkin kita beruntung. Ya, kita ada kedai buku yang lebih banyak mengeluarkan. Tapi soalnya adalah dah diwacana atau tidak? Ya, library punya koleksi bagus, tapi wacananya tidak ada pula. Ya, ini satu masalah lain. Ya. Uh, pengabaian uh, tradisi intelektual ini bukan saja dalam tradisi Islam sebenarnya, tradisi Kristian, Buddha. Ya. Banyak teman-teman Kristian -teman saya waktu saya di fakulti teologi di Copenhagen itu teman-teman Kristian -teman saya pun banyak teks-teks Kristian klasik pun dia orang tak baca. Ya. Dan dengan berkembangnya Kristian kanan ya, Kristian fundamentalis sama juga. Ya, PL-nya samalah yang tak baca korpus klasik. Ya, ini ini masalah Nah, tentu kita kata ayuh kembali kepada Quran dan hadis ya yes, semisalnya. Ya, sebagai source of interpretation. Tapi turaf itu sebenarnya membantu bagaimana membacanya. Saya rasa. Ya, itu yang uh, saya rasa kadang-kadang kita agak terlalu gairah untuk menggendang kembali Quran dan hadis tetapi membiarkan turaf itu. Ada turaf yang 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 baik, tentu ada yang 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 ada apa, keterbatasan dan sebagainya. Next, Ha. Saudara next Maaf seterusnya Saya harus berlompat Ini harus saya petik Sungguh keadaan para pelajar agama sebahagian besar negara Islam Amatlah menyedihkan sekali Mereka menjerit mul kalam atau tahid itu Hanyalah dalam ringkasan Iaitu disadur oleh ulama' belakangan Apalagi yang mempelajari Mereka pelajari Walau orang-orang yang cerdas sekalipun Hanyalah makna dari kata-kata yang tersurat saja Tiada mereka mampu melakukan pembahasan Tentang dalil maupun memperbaiki pengantar atau mukadimahnya. Maknanya super komentris, super super komentris. Ini masalah di dunia alam Melayu juga yang hanya baca daripada ya, kolofon yang tepi tapi bukan teks yang di tengah. Ya. Dan bila yang memajukan bandingan tentang sesuatu masalah sedang ia tak sanggup memberikan penyesalan segera, ia memutus perbatan dengan alasan. Ya, begitulah yang kita terima dari mereka. Ini alasan-alasan walaupun pendapat tersebut tiadalah disepakati oleh semua ulama bahkan kadang-kadang hanya buah fikiran semata-mata dari pengarang buku yang dipelajarinya itu. Ini persoalan apa? Soalan kurikulum dan soalan pedagogi juga. Tak beres, Abu melihat ini masalahnya. Ya. Next, kebukuan fikiran dalam masyarakat Islam tentulah berpunca dari pelbagai sebab sikap tertutup dan sekterian. Ya, yeah, itu ya. Yeah berpilah-pilah mazhab itu menyebabkan umat terpecah belah betapa lagi diambil oleh kesempatan para penguasa yang memiliki tadi bapa ada menyebut Abdul tidak bicara tentang persoalan negara Islam tetapi Abdul bukan a political Abdul mencara tentang politik di mana politik masuk campur tangan dengan beberapa wacana agama dia jelas ya dia tak sangat berminat dia kata banyak ini yang mengganggu bila campur tangan politik masuk dalam interpretasi beberapa uh, persoalan keagamaan terus tak kala datang zaman kebekuan ini disebut di mana politik mulai campur tangan mulalah terjadi pertentangan dan perselisihan masing-masing main anggar lidah dan berusaha menonjolkan buah fikiran sendiri hingga hubungan jadi putus dan jadi keteratakan serta terbentuklah kelompok dan golongan di mana rasa fanatik tampil menjadi dalang dan seterusnya dan seterusnya ini satu contoh ya saya rasa dia orang yang tajam melihat ini ya di saat juga dia melihat bagaimana Lord Cromer British juga mahu memberi suatu warna kepada wacana Islam sendiri dan dia meresistensi itu Next, ulama dan peranan intelektual kalau boleh saya sebut dan saya pernah bicarakan ini dalam beberapa uh, kuliah yang lain persoalan profetik itu. Profetik maknanya misi kenabian itu, semangat dari kenabian itu, watak dari kenabian itu menjadi apa uh, disebut paradigma seorang tokoh itu. Bukan nak jadi nabi, tapi kerja nabi itu menjadi modal bagi perjuangannya. Itu disebut profetik, ya. Yeah. Sebagai kelompok ulama' hanya selesa dengan tempatnya sebagai kastodian atau penjaga resmi berkenaan hal-hal kebahan secara formalitas. Semakin selagi itu, golongan ini tidak dapat memainkan peranan sebagai intelektual yang berfungsi. Ulama' after all are intellectuals of the community expected to deliver for. Pertama, harus dapat melihat masalah dalam masyarakatnya. Kedua, mentakrif masalah itu. Ketiga, menganalisis masalah itu. Keempat, memberi jalan keluar dan boleh saya tambah kelima berkenaan dengan bagaimana mengatur strategi pedagogi dan kurikulum ya mengangkat isu-isu pembaruan ini. Seterusnya ini adalah panjang sekali perbualan beliau dengan Syekhul uh, Islam dari Empire Osmania. Ya. Antara perbezaan seorang alim dengan seorang yang disebut mutaffinin. Ah ini agak baik kalau kita belajar di sini. Ulama apa pun ulama ulama itu benda orang yang boleh bicarakan segalanya tentang masyarakat. Tetapi yang mutafinin ni hanya boleh bicara spesifik training dia itu aja. Ya ini mutafinin. Saya tak tahu saya dapat ni daripada buku itu. Maksud ini adalah a person who has the knowledge of the science of grammar, jurisprudence and other allied subjects. Maknanya dia specific training dia saja. Saya tak tahu bahasa Arab tapi ini yang saya kutip lah. Uh, saya pernah nampak makalah ini dua kali terbit di tempat lain. Sama juga tetapi perkataan mutafin yang tidak disebut. Maknanya ada dua ulama, satu ulama yang menyeluruh itu yang boleh berbicara tentang hal secara intelektual, satu trainingnya sangat spesifik dan terbatas. Ya. Jadi dibezakan ini dan kata Syekhul Syekhul tu dengan Al-Azhar mengatakan ini yang harus kita bezakan. Kerana dalam dunia Sunni tidak ada perbezaan tingkat ilmu para ulama berbanding dengan teman-teman Syiah. Ya, teman Syiah kalau tu ayatullahnya, kemudian hajot-hajot talislamnya, islamnya, kemudian khojanya dan sebagainya. Bukan kata saya, siang baik, eh, ini ya. Nanti ada kata, oh ini dah siang pula. Ya. Ada tingkat-tingkatnya. Tapi dunia sunni tidak ada. Ya, Jadi, mau dibezakan ini maksudnya. Baik, next. Uh, ini yang tadi saya sebut seorang pemikir kulit hitam Cornel West mengangkat persoalan profetik ini. Ini tak perlulah kita bicara di sini tapi kurang lebih persoalan uh, ulama sebagai penggagas profetik itu sangat penting dipikirkan kembali. Next. Jadi gagasan profetik ini sering berkembang di kalangan reformis, masuklah Muhammad Abdul Abdul Mukunil Mulkan dari Indonesia mengatakan, komitmen intelektual muslim sebagai pewaris nabi tentang orientasi excellent dalam setiap kerja intelektual bukan dengan menolak ilmu moden tetapi mengubah komitmen ilmu pada masyarakat konkret. Basis teologi historis, komedian profetis, intelektual muslimilah kesediaan Nabi Muhammad kembali kepada realitas masyarakat konkret setelah ia mencapai puncak eksistensi dalam peristiwa Isra' Mi'raj. Nabi naik tetapi Nabi turun untuk umat. Berbeda dengan eh, apa yang disebut seorang sufi yang ditegur oleh eh, Muhammad Iqbal seorang sufi yang sudah naik ke jajak rawala arah Tuhan tetapi tidak mau turun kerana dia sudah mendapat apa yang dia mahu. Ya. Modelnya kata Iqbal harus kepada modelnya Nabi Nabi turus dan mengurusi hal umat. Begitu jugalah kerjanya para ulama menurut Abdul. Ya. Nah hari ini kita dengar ya ulama pewaris Nabi, ulama pewaris Nabi. Ya. Kalau saya lihat literatur Melayu, bahan-bahan Melayu, kita tak saya Trace itu semenjak 90-an ke atas Jarang ada Klaim dari awal Ulama sebagai uh, pewaris Nabi ya. Perkataannya itu memang sudah ada lama Tetapi hari ini klaimnya agak lain sedikit ya? Uh, klaimnya ada seperti Ada seperti Exclusivism itu ya? Um, disebabkan saya warga negara Singapura Dan saya harus pulang esok Jadi saya tidak harus lanjuti hal-hal ini ya? Baik kesimpulannya Masyarakat Islam hari ini jelas berharapan akan wujud hadir sekelompok ulama yang dapat memberikan kepimpinan kerohanian, keilmuan dan kemasyarakatan. Kadang-kadang kita pun minta yang terlalu over-over. Apa sebenarnya kita nak daripada ulama ini? Ya kan? Kadang-kadang kita minta dia jadi saintis. Kemudian kadang-kadang kita minta dia jadi doktor. Kadang-kadang kita minta dia jadi legal expert. Macam-macam. Kenapa? Cuba kita lihat banyak forum-forum Melayu Termasuk forum-forum drama Ada ulama slash ustaz datang memberi komen setelah drama itu ditampilkan Jadi ulama ini jadi apa? Komentar, komentator seni Ada pula uh, penyakit Islam Ulama duduk, dah bicara tentang diabetes, dah bicara tentang tu Perspektif Islam, ulama pula bicara tentang hal-hal kesakitan jadi macam-macam kita minta pada ulama. Mungkin kita sendiri tak jelas apa sebenarnya ulama yang kita mahu. Ya kan? Expectation kita itu apa sebenarnya? Ya. Jadi kalau kita punyai satu akademi melatih ulama, kita harus jelas tentang itu. Ya, kalau saya lihat di Eropah ya, bukan saya puji, kalau kita panggil church fathers tu jelas, pemimpin kerohanian. Dia tak minta pristu jadi komentator drama. Dia tak minta, ya, komentator uh, tentang penyakit, tentang undang-undang, ya, tentang constitution dan sebagainya. Tak ada. Tapi di sini agak mungkin kita, ya, sangat bersemangat. Semuanya semua, jadi semua pakar liau semua boleh bicara. Akhirnya kualitas pembicaraan itu menjadi mendatar. Ah itu, itu adalah satu satu masalah di mana ya? uh, semua boleh ya? dan perlu diingat mengiktiraf golongan ulama bukan berarti meletakkan ia dalam kelompok eksklusif yang berhak sepenuh dan segalanya dalam penentuan arah tuju pembangunan masyarakat Islam cara pandang seperti itu adalah pola pikiran yang regresif sebagaimana juga kita harus skeptis dan waspada kalaupun hanya golongan tertentu sama ada militer atau teknokrat yang diberikan kesempatan khas atau eksklusif untuk meneraju kepimpinan negara. Tak ada kelompok. Maksudnya kita perlukan kelompok yang lebih ramai, yang lebih plural ya untuk mengurusi hal masyarakat. Next, pengaruh Abdul sangat meninggalkan kesan besar ya uh, bagi kesadaran pembaharuan di merata dunia. Kita tahu saya dah sebut tadi, persoalannya adalah apa yang diangkat oleh beliau mungkin tidak lagi relevan untuk kita hari ini ya contoh hal-hal yang berkenaan dengan lawan mu'tazila Asharia, saya rasa we have we have we have gone beyond that sebenarnya ya sama ada persoalan akal atau persoalan akal atau wahyu i think we have gone beyond that. ya umumnya orang dah boleh terima sebenarnya ya jadi ada isu-isu yang sebenarnya uh, kita tu dah tidak dah perlu dibebankan lagi seterusnya apa yang kita dapat belajar dari Abu oh, ini yang penting Suatu reformista yang bersentuhan dengan masyarakat, yakni bersanggupan membicarakan cabaran sosio-politik dan ekonomi masyarakat. Ya, persoalan ekonomi juga diangkat agak baik oleh beliau, walaupun tak ada buku khas, tapi dalam dalam paragraf-paragraf dia sangat ini. Sekurang-kurangnya ada base support dari kelompok kelas menengah suatu faktor yang membenarkan gerakan reformisme dengan kesinambungan panjang. Ini adalah suatu kenyataan yang tidak bisa dipungkiri. Ianya pula bukanlah reformisme yang highly intellectualized. Ada yang nak reform. Tapi sangat-sangat intellectual. Tidak membumi pula. Teorinya ke sana ke sini. Tetapi tidak membicarakan persoalan kemaslahatan umat. Satu contoh ukur tanda saya. Kalau orang reformis itu serius. Adalah membicarakan tentang kemiskinan rakyat. Kalau dia begitu naik epistemiknya tak macam-macam tapi tak bicara orang miskin saya meragui ya nanti ha ni azan ni sosialis pula cakap orang miskin pula ya kan ha, ni macam-macam tapi kalau kita sangat jelas, lah, eh pemikir besar umumnya memikirkan daripada yang tinggi sampai yang bawah ha kita ada sekelompok yang hanya bicara yang tinggi-tinggi tetapi yang bawah tidak ya kemudian tak ada suara untuk mengkritik Contohlah ya. Tadi Dr. Faruk menyebut berkenaan dengan uh, ya, perubatan gaib itu ya. Yes. Apa tu dipanggil tu spiritual healing ya. Saya duduk dekat YouTube mendokumentasi ya, tangan masuk keluar jarum. Tangan masuk keluar paku ya. Ada peribadi kata peribadi eh, betul. Aku pernah nampak gini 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 saya tidak mahu perbincaraan uh, betul atau tidak tapi kalau kita tanya di mana kepimpinan ulama untuk membicarakan hal ini ya kan kadang-kadang ya. ia boleh masuk kepada hal-hal yang sangat-sangat anti intelektual anti saintifik dan sebagainya ya jadi tak payahlah buka universiti ya, universiti lagi ya semua dah boleh jadi spiritual healing ya ya. ya tapi Waktu kasih kuliah dalam termasuk khutbah Islamlah yang empunya sains. Eropahlah ambil dari Islam. Ibn Sina bukunya tebal. Kita yang bantu barat. Tapi yang masuk tangan ke dalam badan orang tu tak disebut. Nampak tak? Ada gap yang luar biasa besar. Saya rasa ini harus dibicarakan. Saya yakin kalau Syekh Abdul ada dia akan menegur dan membicarakan ini ya. Baik, uh, kemudian uh, yang terakhir tambah lagi kalau reformisme dicanangkan belum dapat keluar dari cita dan menggemblengkan me uh, mengembalikan kemilangan masa lalu yang telah hilang. Yaitu satu segi romantisme sejarah. Ini pun agak parah kita ya sangat-sangat terpaku dengan ini. Hadirin yang dihormati, ya, saya tutup ini dengan suatu um, bukan syair atau puisi lah ya. Kalau bunyi macam syair lah, sebenarnya ujungnya i i i ya. Tapi tak mengikut hukum syair sebab saya guru mengajar syair di sana. Saya tahu ini hukumnya salah syairnya. Nanti ditegur oleh um, Syekul kita juga Syed Muhammad Nagib Al Atas yang juga sang pembicara tentang uh, the origin of Malay syair. Katanya begini, saya sebut di hadapan Tuhan mereka sujud mengimani. Itulah ulama yang kita mahukan. Di hadapan ilmu mereka insaf menekuni. Di hadapan masyarakat mereka sedia berbakti. Di hadapan kemanusiaan mereka sama berdiri. Ya, dengan itu saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.